Hari ini saya akan menerangkan mengenai rutin pemeriksaan kenderaan. Okey, rutin pemeriksaan kenderaan terbagi kepada tiga bahagian, iaitu yang pertama bahagian luaran kenderaan, yang kedua bahagian enjin dan yang ketiga bahagian dalaman kenderaan. Yang pertama bahagian luaran kenderaan. Okey, jadi untuk bahagian luaran kenderaan, okey. Pertama kita membuka pintu, pastikan tingkap dalam keadaan yang baik. Begitu juga dengan pintu di belakang. Okey, pastikan tingkap dalam keadaan yang baik. Buka pintu hadapan di sebelah kiri. Pastikan tingkap dalam keadaan yang baik. Yang ketiga, pastikan fizikal tayar dalam keadaan yang baik. Okey, pastikan pada bahagian tayar tidak terdapat objek-objek seperti paku, kayu ataupun ada bahagian-bahagian yang merekah di bahagian tayar. Pemeriksaan lampu hadapan. Pastikan fizikal lampu hadapan di sebelah kiri dan kanan berada dalam keadaan yang baik. Periksa jika terdapat sebarang kerosakan sama ada retak ataupun pecah di bahagian lampu hadapan di sebelah kiri dan juga di sebelah kanan. Pemeriksaan bumper hadapan. Pastikan fizikal bumper hadapan dalam keadaan yang baik. Pastikan ia tidak tercabut. Pastikan juga nombor plat dipasang dengan baik. Pemeriksaan bumper belakang. Pastikan bumper belakang dalam keadaan yang baik. Periksa juga pastikan nombor plat dipasang dengan betul. Periksa pastikan tidak terdapat kerosakan di bahagian lampu belakang, iaitu lampu di sebelah kiri dan lampu di sebelah kanan. Pemeriksaan bahagian wiper atau pengelap cermin. Pengelap cermin ini diperbuat daripada getah. Pastikan tidak terdapat kerosakan pada getah pengelap cermin. Pemeriksaan bahagian enjin. Ada beberapa bahagian yang perlu diperiksa di bahagian ini. Pemeriksaan bahagian bateri. Terdapat dua jenis bateri, iaitu bateri basah dan bateri kering. Ini ialah contoh bateri basah kerana terdapat penutup di bahagian atas bateri. Bateri basah ini memerlukan penjagaan yang rapi pada bahagian air bateri. Periksa sama ada air bateri berada dalam paras yang mencukupi. Sekiranya anda memeriksa air bateri berada di bawah paras min, buka penutup dan tambahkan dengan menggunakan air bateri. Yang kedua, bateri kering. Bateri kering tidak terdapat penutup di bahagian atas bateri. Bateri kering tidak memerlukan penjagaan yang rapi kerana ia tidak memerlukan air bateri. Sama ada bateri basah atau bateri kering, pastikan kedua-dua bateri disambung dengan baik, iaitu di bahagian terminal positif yang berwarna merah dan terminal negatif yang berwarna hitam. Pastikan kedua-dua terminal disambung dengan baik. Dan juga pastikan tidak terdapat kekotoran yang berwarna putih di bahagian kedua-dua terminal ini. Sekiranya anda periksa kedua-dua terminal terdapat kekotoran yang berwarna putih, cuma ambil air panas dan tuang pada bahagian terminal yang terdapat kekotoran ini. Pemeriksaan tangki radiator. Pastikan air dalam tangki radiator berada pada paras yang mencukupi. Sebelum buka tangki radiator, pastikan penutup dalam keadaan yang sejuk. Sekiranya panas, tunggu sehingga sejuk. Apabila sejuk, buka penutup dan periksa paras air. Tangki ini disambung dengan tangki simpanan air. Pastikan juga air dalam tangki simpanan berada pada paras yang mencukupi. Kedua-dua tangki boleh ditambah dengan menggunakan air sama ada air masak ataupun air yang dicampur dengan coolant. Tidak digalakkan menggunakan air pipe kerana air pipe mempunyai klorin yang boleh menyebabkan tangki radiator tersumbat. Kedua-dua tangki ini disambung dengan menggunakan hose. Periksa sama ada hose terdapat kerosakan sama ada merekah atau bocor pada bahagian hose. Pemeriksaan minyak enjin. Untuk memeriksa minyak enjin, cabut dipstick atau penunjuk aras minyak enjin. Ambil kain atau tisu, bersihkan hujung penunjuk aras minyak pelincir. Di sini terdapat dua tanda. Di bahagian atas ditanda dengan huruf F
atau full. Di bahagian bawah ditanda dengan huruf L atau low. Masukkan semula penunjuk aras minyak pelincir. Keluarkan semula. Sekiranya anda melihat minyak enjin berada di paras L atau low, tambahkan minyak enjin di sini. Buka penutup. Penutup dan tambah minyak enjin di sini. Pemeriksaan air pengelap cermin. Pastikan air dalam tangki pengelap cermin berada pada paras yang mencukupi. Sekiranya tidak cukup, tambahkan menggunakan air masak atau air pipe. Ataupun anda juga boleh tambah menggunakan air pipe yang dicampur dengan cecair pengelap cermin. Pemeriksaan tali sawat. Pastikan tali sawat disambung dengan baik dan tidak terdapat kerosakan pada bahagian tali sawat. Pemeriksaan tangki minyak brake. Buka penutup. Periksa, pastikan minyak brake berada pada paras yang mencukupi. Sekiranya tidak mencukupi, tambahkan menggunakan minyak brake yang disyorkan pada penutup tangki minyak brake. Pemeriksaan bahagian boot. Pastikan dalam boot terdapat tayar gantian, spanner untuk membuka nut, jack untuk menaikkan kenderaan dan handle jack. Dan juga terdapat segitiga keselamatan di dalam boot.